Adapun kemuliaan di akhirat, kata para ulama, Allah angkat darjat umat Nabi ini dengan satu firman-Nya, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Dan kami jadikan kamu, wahai Muhammad, umat kamu umat pilihan yang adil, supaya kamu layak memberi keterangan kepada umat manusia, dan Nabi Muhammad akan menerangkan kebenaran perbuatan kamu. Surah Al-Baqarah ayat 143. Ayat ini Allah Ta'ala sebut umat Muhammad, iaitu kita, akan litakunu syuhada 'alan nas. Kita semua ni esok akan jadi saksi. Apakah maknanya kita umat Muhammad jadi saksi? Kita ni tuan-tuan, di padang mahsyar kita akan jadi saksi di mahkamah. Tuan-tuan tengok rancangan TV mahkamah. Mahkamah ada hakim, ada kandang tertuduh, ada saksi. Kita nanti di hari kiamat, kita special. Kita akan didudukkan oleh Allah dalam saf paling depan untuk jadi saksi. Abu Hurairah radhiyallahu anhu dimeriwayatkan, berdasarkan ayat surah Al-Baqarah ayat 143 ini, kata Abu Hurairah, Nabi pernah bercerita, inna awwala man yud'a yaumal qiyamati Nuhun wa ummatuhu. Nanti di padang mahsyar, prosiding mahkamah kes pertama yang akan diperdengarkan, atau prosiding mahkamah kes pertama akan dibicarakan adalah Nuh wa ummatuhu. Nabi Nuh dulu. Nabi Nuh akan dipanggil di hadapan Allah berserta dengan umat dia, akan prosiding mahkamah Allah. Nabi cerita, Allah tanya kepada Nabi Nuh, wahai Nuh, adakah kamu telah sampaikan risalah aku pada umatmu? Nabi Nuh jawab, na'am ya Rabb. Ya, saya dah sampaikan ya Allah. Saya buat kelas, saya buat sambutan maulud sampai seminggu. Saya buat macam-macam program dah, demi Allah. Saya buat semua. Saya buat kelas online. Ini contoh sajalah, contoh. Saya buat kelas online, kelas pengajian bersemuka, ada macam-macam kita atur program-program. Naam ya Rabb, saya buat. Allah tanya pula pada umat Nabi Nuh. Allah adil, kena tanya dua pihak. Wahai umat Nabi Nuh, hal ballaghakum Nuhun risalatallah? Benarkah Nuh telah sampaikan risalah aku pada kamu semua? Apa jawab umat Nabi Nuh? Tak ada ya Allah. Nuh makan gaji buta. Tak ada program, tak ada online, tak ada apa, tak ada. Bila tanya mana-mana program, tak boleh. Pandemik, kata dia. SOP. Semua benda SOP. Tak minta maaf, SOP. Kelas pengajian tak ada SOP. Yang tak ada semua, tamu tak ada. Dia boleh hentar Nabi Nuh depan Allah. Allah Ta'ala tanya kepada Nabi Nuh, wahai Nuh, kamu kata kamu buat program, buat kerja. Umat kamu kata tak buat. Mana satu yang betul? Allah tahu, tapi adil. Mana satu? Kata Nabi Nuh, demi Allah, saya buat program. Saya ceramah, ajak mereka sembah Allah. Fitnah kalau dia kata saya tak buat kerja apa-apa. Allah pun kata kepada Nabi Nuh, kalau setakat awak seorang ngaku, orang lain kata tak boleh begitu. Bawa saksi. Kalau kamu ada saksi yang boleh membuktikan bahawa kamu benar-benar buat kerja, kita boleh bincang. Nabi Nuh kata, saya ada saksi ya Allah. Siapa saksi kamu? Saksi saya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terkejut semua umat Nabi Nuh. Pulak dah ada saksi. Jadi ketika itu, kita yang tengah duduk di barisan paling belakang, kita kan umat paling bongsu. Bayang tuan-tuan, umat Nabi ni dia susun ikut tahun, ikut senioriti.
Kita umat paling bongsu duduk soft paling belakang tu. Dan soft para Nabi ada berapa? Tuan-tuan, Nabi yang kita wajib tahu 25 ya. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut. Sampailah kepada Nabi kita. Tapi jumlah Nabi sebenar ada berapa? Abu Umamah radhiyallahu anhu pernah tanya kepada Nabi, ya Rasul, kam wafa'iddatul anbiya? Berapa jumlah para Nabi? Nabi jawab, 100,000 wa arba'ah wa 20 alfah. Jumlah para Nabi ada 124,000 orang. Ar-rusulu min zalika 315 jaman ghafira. Dan jumlah Rasul saja ada 313. Hadis riwayat Imam Ahmad. 315. Hadis riwayat Imam Ahmad. Maknanya tuan-tuan, di akhirat nanti 124,000 Nabi berbaris dengan umat masing-masing. Kita kontijen paling hujung. Kalau nak tunggu giliran perbicaraan, mati berdiri begitu kita. Tapi disebabkan kemuliaan kita ni umat Nabi, kita dipersilakan potong queue semua orang. Zup, zap, zap, zup, zup, zup. Pakai smart tag, touch and go. Zup, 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 zup. Paling depan. Terkejut umat lain. Ni apa? Potong queue ni. Oi, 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 oi. Apa ni? Apa ni? Orang semua marah. Kita penat beratur. Hei, apa ni potong queue ni? Apa ni? Apa ni? Kluster kayangan. Kluster kayangan. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Lalu. Minta maaf tuan-tuan, ada kerja, ada kerja. Minta maaf ada kerja. Cucu. Potong. Zup, zap, duduk paling depan. Bukan kita potong queue. Kita dipersilakan oleh Allah. Kerana Nabi Nuh kata umat Muhammad jadi saksi saya ni. Kita pun zuzak potong. Maka Allah pun tanya kepada kita, wahai umat Muhammad, betul Nabi Nuh buat kerja? Betul ya Allah. Kamu jadi saksi? Kami jadi saksi ya Allah. Ketika itulah kaum Nabi Nuh tepuk dahi. Mereka tanya kepada kita, kaifa tashhaduna alaina wa nahnu awalul umam wa antum akhirul umam? Kami tak puas hati. Macam mana umat Muhammad jadi saksi pada kami, sedangkan kami umat paling senior, dia umat paling junior. Bila kita pernah jumpa? Bila kita kenal? Macam mana awak jadi saksi kepada orang yang tak pernah awak jumpa? Kita pun serentak menjawab, nashhadu anna Allah ba'atha ilaina rasulan wa anzala alaihi alkitab wa kana fima unzila alaihi khabarukum. Kita pun menjawab, kami naik saksi Allah telah mengutus pada kami seorang rasul, yang mana pada rasul itu ada padanya sebuah kitab, iaitu Quran, yang mana di dalam Quran itu alaihi khabarukum, semuanya menceritakan tentang hal awak. Kami bukan sekadar tahu perangai awak, kami tahu perangai umat Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Zakaria, Nabi Yusuf. Semua Nabi kami tahu, sebab Nabi kami bercerita pada kami. Maka kata Abu Hurairah, nahnul akhiruna wa nahnu awwaluna yaumal qiyamah. Kita adalah umat paling bongsu, tapi kita adalah umat paling depan sekali di padang mahsyar. Ini kemuliaan. Tuan-tuan tak rasa bangga menjadi umat Nabi? Mungkin ada tuan-tuan yang jenis suka naik bas duduk belakang. Zaman budak lu akan kata, saya tak kisah ustaz, depan belakang boleh belaka, jenis tak ada hair. Zaman saya bas tintong duduk belakang sedap ustaz, boleh seokok, depan tak boleh, belakang sedap. Ini bukan naik bas ni. Padang mahsyar ini azab. Kalau kita dipersilakan duduk paling depan, pertama kemuliaan lah. Tuan-tuan yang biasa masuk istana, tuan-tuan kalau tak ada selempang, tak ada pingat, berasa kecil dalam hidup ni. Jauh duduk, sebelah tok batin je kita duduk. Tapi kalau ada selempang, ada pingat, 3-4 keping, lain. Dia punya jalan tu sengit. Baju Melayu tu sengit, kek jalan. Duduk soh paling depan, lain. Ini duniawi, ukhrawi, lebih megah lagi. Kita duduk soh paling depan. Ratusan ribu manusia tak boleh ke depan, kita boleh ke depan. Satu kemuliaan. Yang dua, Allah nak selamatkan kita dari azab. Tuan-tuan, padang mahsyar ini azab. Jangan kita bayangkan padang mahsyar ini macam padang majlis daerah rauk. Tak boleh. Dia padang mahsyar ni bala. Lantai besi, atap tembaga.
Manusia tidak berpakaian. Kasut tak ada, selipar tak ada. Panas, berpeluh-peluh. Baik itu bila Nabi cerita kepada Aisyah tentang azab di padang mahsyar, manusia semua bertelanjang. Aisyah dia gelak. Dia kata, telanjang ya Rasul? Malunya. Nanti orang tengok saya tengok orang macam mana pula? Bila Aisyah cakap begitu, Nabi terus berubah muka. Ya natabni Abi Quhafah. Anak Abu Bakar. Tu Nabi marah. Biasa Nabi panggil dia darling, baby, apa ni, Humairah lah, macam-macam panggilan manja. Tapi hari tu Nabi marah. Anak Abu Bakar. Syughilan nas yawma idzin anin nazar. Wa syakhisu absarahum ila as-sama' mawqufina 40 sanah la ya'kulun wa la yashrabun. Anak Abu Bakar. Apa awak nak mandang hak orang? Kita esok sibuk memandang ke arah langit, menunggu nasib kita. 40 tahun syakhisu absarihim ila as-sama'. Semua mata hanya mandang ke arah langit saja. Mauqufina 40 sanah. Manusia berdiri 40 tahun tak bergerak. La ya'kulun wa la yashrabun. Makan tak nak, minum tak nak. Susah hati. Kita tunggu result COVID positif pun dah debar. Tentu rasa matilah aku kalau positif ni. Allah, ramailah sisiwan, masjid tutup, sekolah tutup. Allah, ya Allah. Kita baru nak tunggu result jolok hidung baru. Ada program jolok hidung contoh kan, bergejala. Nak nunggu result PKD telefon bila lah dia nak telefon. Allah, itu susah hati dah kita. Bayangkan ini result menentukan masuk neraka ataupun surga. Debar. Masa berdiri 40 tahun apa berlaku? Kata Al-Miqdad bin Aswad, Nabi pernah sebut, ketika kita berdiri 40 tahun di padang mahsyar, tudna syamsu yaumal qiyamah. Matahari begitu dekat dengan manusia. Kalau kita orang Melayu disebut matahari jarak sejengkal daripada kepala. Nak menggambarkan dekat. Tudna ni kalau bahasa Arab maknanya satu batu. Tapi dekat jugalah. Sebab kita sekarang jarak matahari dengan bumi 149.6 juta kilometer. Lebih kurang dalam 93 juta batu. Itu pun belenggin kita duduk di rumah. Kalau rumah atap rendah, zinc tak ada siling, panas, belenggin kita. Tapi matahari kalau dah jarak satu batu ataupun sejengkal, bayangkanlah azab tak azab. Kasut tak ada. Lantai besi, atap tembaga. Kedai jual air tak ada, Starbucks ke blok tak ada, air ni tak ada. Tak ada air soya tiap bin 5 tak ada. Yang ada telaga Nabi je. Itu pun insan terpilih yang dapat. Hak jenis cak ayam jangan mimpi. Sampai pagar kena halau gitu dek gad. Seksa. Sehingga kata Nabi diberikan seksa disebabkan matahari dekat. Dia punya fayakunun nas ala qadri a'malihim fil araq. Manusia akan diazab dengan peluh dia sendiri. Faminhum may yakunu ila ka'bai. Ada orang peluh sampai buku lali. Ni mungkin dosa tak banyak. Mungkin adalah karaoke sikit-sikit begitu, ngorat budak kedai, nyinyek mata. Esok peluh sampai buku lali. Kena juga. Kuat mengorat kena. Wa minhum ila rukbatai. Alak sampai lutut. Ada orang peluhnya ila haqwai, sampai pinggang. Ada orang kata Nabi peluhnya itu sampai ke mulutnya. Nabi tunjuk isyarat biyadihi ila fihi. Nabi tunjuk bibir dia. Mana dia melompat-lompat. Dia tenggelam dalam peluh dia sendiri. Hadis riwayat Imam Muslim. Sehingga begitu terseksanya orang duduk di padang mahsyar. Sehingga ada di kalangan manusia yang berdoa kepada Allah, Ya Rabbi irhamna walau ilan nar. Ya Allah, kesianlah pada kami. Campak je lah dalam neraka. Tak payah duduk-duduk tunggu rizak lagi. Campur neraka je lah. Shortcut. Nak mahkamah leceh lah. Saya mengaku bersalah saja. Terus campur neraka. Tak boleh tahan. Tak boleh tahan. Duduk pada masyarakat tak boleh tahan.